الجسد وليتفلن وبركته فرز وتم تقبلنا ورحمة عند الماء ومغفرة بعد الماء. Jadi ada beberapa perubahan lah. Sebab dengan PKPP ni ada kita datang ke sekolah dengan norma baru. Jadi ada beberapa peraturan yang kamu perlu patuhi. Seronok. Rindu kawan-kawan tak? Rindu. Alah. Rindu kawan-kawan tak? Rindu. Jaga jarak 1 meter. Haa. Pakai mask. Okey. Basuh tangan dengan sanitizer. Alright.